Kata Al-Masudi, yang berkuasa sesudah Ad itu ialah Shaddad. Keturunannya itulah yang kemudiannya meluaskan kuasanya ke Iraq, Syam dan Hindi. Ibnu Sa'ad menyebutkan di dalam riwayatnya bahawa kaum Shaddad itu dahulu kala pernah juga mengalahkan tanah Qibti, pernah masuk ke dalam negeri Iskandariah dan didirikannya suatu kota yang bernama Un. Tetapi kemudian mereka dapat pula diusir kembali oleh bangsa Mesir, yang bersatu dengan bangsa Sudan dan Barbar untuk mengusir. Masih kekallah kekuasaan kaum Shaddad itu sampai datang Yarib bin Kahdan yang mengalahkan mereka, sehingga mereka lari memilih tempat tinggal yang baru di atas bukit-bukit Hadramaut, sampai musnahnya. Ada lagi satu cabang dari Ad itu, iaitu Ubail, cabang saudara dari Ad bin Aus. Tempat tinggal mereka ialah di Juhfa, batas antara negeri Makkah dengan Madinah. Kaum Abdul Juham bin Iram tinggal di Taif, dan kian lama kian punah pula. Adapun yang dikatakan kaum Samud, ialah keturunan dari Samud bin Katsir bin Iram. Kampung mereka ialah di Hajar dan Wadil Qura, iaitu di antara Hijaz dengan Syam. Rumah-rumah tempat tinggal mereka ialah di atas bukit-bukit batu, yang mereka pahat dengan sebagus-bagusnya. Kata Al-Masudi, kaum Samud itu berkuasa di antara Hijaz dengan Syam, sampai ke tepi pantai lautan Habsyi. Rumah tempat tinggal mereka ialah di atas bukit-bukit yang telah mereka pahat. Tanah tempat itu sekarang terdapat di jalan akan pergi haji di Wadil Qura. Jadis dan Tasmin menurut keterangan Ibnul Kalbi ialah keturunan daripada Iram bin Sam. Kampung mereka ialah di Yamama, mereka berbalahan dengan kaum Samud. Tasmin itu berkampung di Bahrain. Tetapi menurut keterangan At-Tabari, kedua persukuan itu sama-sama tinggal di Yamamah, tidak ada yang di Bahrain, kerana Yamamah itu tanahnya subur, sehingga dapat mereka menegakkan negeri, membuat taman dan rumah-rumah indah. Salah seorang daripada Raja Tasmin yang memegang pemerintahan ialah Amluk. Baginda sangat bengis dan zalim. Yang bernama kaum Amalis ialah keturunan Amalik bin Laus. Kata At-Tabari, keturunan Amalik itu sangat berkembang biak. Mereka terpecah-pecah, sehingga adalah penduduk Arab Timur pecahan mereka juga, penduduk Oman dan penduduk Hijaz keturunan mereka juga, bahkan Firaun yang memerintah Mesir pun ada yang dari keturunan mereka. Raja-raja yang berkuasa di Syam, yang bernama kaum Kanan, pun dari keturunan mereka juga. Al-Jarjani menguatkan bahawa keturunan Amalis itu ada yang menjadi Firaun di Mesir. Ada pula satu cabang bernama Umaim, cabang saudara dari kaum Amalik bin Laus itu. Menurut kata setengah riwayat, tempat tinggal mereka ialah di tanah Parsi. Ada lagi satu cabang bernama Hadhura, kampungnya ialah di Ras, mereka dahulunya menyembah api. Adapun Hadramaut, tidaklah dimasukkan orang lagi ke dalam golongan Arab purbakala, tetapi dihitung Arab Aribah, kerana keturunan mereka masih ada tinggal pada kurun-kurun yang akhir. Ada lagi yang bernama Jurhum. Menurut keterangan Ibnu Sa'ad, Jurhum itu ada dua, pertama Jurhum lama, termasuk umat Arab yang telah musnah, dan Jurhum kedua, iaitu keturunan dari Jurhum bin Kahdan, yakni seketika Yarib bin Kahdan yang memerintah di Yaman, diangkatnya saudaranya yang bernama Jurhum menjadi raja di Hijaz. Arab Mustaribah, yakni Arab Utara. Kata Ibnu Khaldun, dikenal Arab Mustaribah, ialah Arab Yaman dan Arab Sabah. Ahli keturunan Bani Ismail menyangka bahawa nenek mereka Sabah dari keturunan Kusi bin Kanaan, dan ahli keturunan Arab tidak mahu menerimanya. Dan yang sah dan yang diterima oleh umum, ialah bahawa Sabah itu keturunan Kahdan. Sabah itu anak Yashjab anak Yarib, anak Kahdan. Kata Ibnu Hazim, Kahdan itu mempunyai 10 anak laki-laki dan dari anak-anak itu dia tidak beroleh keturunan. Kemudian itu disebutkan pula bahawa 2 dari anak-anak itu mencampungkan diri ke dalam Himyar. Lalu disebutnya pula Al-Harits bin Kahdan. Katanya, kata orang dia beranak, bernama Al-Aso, dari sanalah turunnya Hanzalah bin Safwan, Nabi untuk kaum Ras. Ras ialah di antara Najran dengan Yaman,
dan dari Hadramaut ke Yamamah. Setelah itu disebutnya pula Yarib bin Kahdan, katanya pada merekalah kaum Himyar. Kata Ibnu Sa'ad, sesudah Yarib itu, menjadi raja pula puteranya Yashjab, dan kata orang namanya yang sebenarnya Yaman, dengan kekerasan diambilnya kekuasaan yang ada di dalam tangan saudara-saudara ayahnya. Sesudah dia, jadi raja pula puteranya Abdul Syams, dan katanya nama sebenarnya Abid, dan dinamai orang Sabak, kerana dia yang memulai melakukan tawanan kepada musuh, dan dia yang mula pertama mendirikan kota Sabak dan membuat dinding air yang terkenal. Kata Al-Masudi, Raja Yaman mula-mula ialah Sabak, anak Yashjab, anak Yarib, anak Kahdan, dan namanya Abdul Syams. Lama kekuasaannya 480 tahun. Sesudah dia, berkuasa pula puteranya Himyar anak Sabak anak Yashjab anak Yarib. Adalah beliau orang yang amat gagah perkasa, sangat pintar berkuda, lagi indah rupanya. Berkuasa 50 tahun, dan kata orang lebih dari itu, ada pula yang mengatakan kurang. Beliau lebih terkenal dengan gelar Al-Mutawaj, yang bermahkota. Kata Ibnu Sa'ad, yang berkuasa sesudah Himyar ialah saudaranya Kahlan. Sesudah itu ialah Wasil anak Himyar, sesudah itu Sa'd bin Wasil. Setelah Malik bin Himyar mangkat, yang menguasai Oman ialah puteranya Kuda'ah. Dia diperangi oleh Sa'd dan dapat diusir. Sesudah Sa'd naik pula puteranya Ja'far bin Sa'd. Banyaknya golongan yang melawan kepadanya, dan di antara yang melawan ialah Malik bin Al-Haf anak Kuda'ah. Lama juga huru-hara itu sampai Ja'far mangkat, digantikan oleh puteranya yang bernama An-Numan. Tetapi yang sebenarnya memegang tampuk kekuasaan ialah Maran bin Auf bin Himyar, yang lebih terkenal dengan gelar Ziriasi, yang berbulu bagai burung. Daerah kekuasaannya ialah Bahrain. Lalu dia datang ke Najran, maka diperanginyalah Malik bin Al-Haf bin Kuda'ah itu. Setelah An-Numan amat tua, ia dipenjarakan Ziriasi. Panjang usia An-Numan itu dalam penjara. Setelah dia, berkuasa pula keturunannya Asjam bin Muarif. Sejak dia, kacau bilaulah urusan Bani Himyar, hingga terpecah belahlah kerajaannya, sehingga sampai ke tangan Ar-Razi. Dari zamannya barulah teguh kembali, sampai kepada keturunan Raja-Raja Tubak. Raja-Raja Tubak dan Himyar. Kata Ibnu Khaldun, Raja-Raja Tubak dan Himyar itu adalah keturunan Abdul Syams, menurut penyelidikan ahli-ahli sejarah. Kota-kota pusat kekuasaannya ialah Shena'al, dan kota Marib adalah 3 marhalah jauhnya dari Shena'al. Ratu Sabak, salah seorang maharatu mereka, iaitu satu bendungan yang diperbuat di antara 2 bukit, dibina dengan batu-batu dan tembok kuat, untuk pembendung air hujan dan air mata air, yang diberi saja beberapa lubang kecil untuk mengeluarkan air sekadar perlu. Itulah yang bernama Al-Arim. Kata beliau pula, Raja Tubak yang mula-mula, menurut kesepakatan ahli-ahli tarikh ialah Al-Harits Ar-Razi, artinya yang menyiram, kerana beliau senantiasa menyiram rakyatnya dengan anugerah. Ahli tarikh berselisih tentang asal-usulnya. Tetapi mereka sepakat bahawa salah seorang keturunan dari Wasil Al-Gauts. At-Tabari berkata ketika membicarakan salah seorang Raja Tubak itu, bahawa As'ad Abu Ka'ab datang dari Yaman, pada jalan yang ditempuh Ar-Razi dahulu. Hingga tiba di Bukit Tai, kemudian itu menujulah dia ke Al-Anbar. Setelah dia sampai di Hira, tengah malam, bingunglah dia. Di sana dia tegak dan dinamainya tempat itu Al-Hira, artinya kebingungan. Lalu diteruskannya perjalanannya, sesudah ditinggalkannya di tempat itu suatu kaum dari Al-Az, Laham, Juzam, Amilah dan Kuda'ah. Didirikanlah negeri di sana. Setelah itu berpindahlah ke tempat baru itu beberapa keturunan dari Tai dan Kalb. Beliau pun terus menuju Al-Anbar, setelah itu terus ke Mausil, terus ke Azerbaijan. Di sana bertemu dengan bangsa Turki, maka terjadilah perang besar. Bangsa Turki itu dapat dikalahkannya dan banyak orang ditawannya, lalu beliau pun kembalilah ke Yaman. Panjang jua usia raja itu,
segan kepadanya raja-raja yang lain dan banyak menghantarkan persembahan kepadanya. Ibnu Hazm sesudah menyebutkan raja-raja Tuba itu berkata tentang asal-usul mereka, banyak selisih dan banyak kacau, terdahulukan yang kemudian dan terkemudiankan yang dahulu. Banyak terkurang dan banyak pula berlebih-lebih. Tidak ada kitab-kitab tentang raja-raja Tuba itu yang dapat dipegang benar, kecuali sedikit benar, kerana banyak selisih riwayatnya dan telah lama pula masanya. Berkata Ibnu Khaldun, ahli-ahli perkhabaran semuanya telah sepakat mengatakan bahawa setelah Zinwas dapat menguasai kerajaan pusaka nenek moyangnya, telah menamai dirinya Yusuf dan telah memilih agama Yahudi menjadi agamanya. Maka merasa marahlah kabilah-kabilah Yaman atas perubahan agama itu, demikian juga penduduk Najran yang telah umum memeluk agama Nasrani. Yang menjadi pemimpin dari kaum Nasrani itu ialah Abdullah bin Al-Samir. Adapun agama Nasrani itu telah masuk ke negeri mereka dibawa oleh seorang di antara murid-murid Nabi Isa sendiri, namanya Simon. Beliau ini sangat kuat beribadat dan makbul doanya dan banyak kelebihan-kelebihannya, dapat dia mengubat orang sakit hingga sembuh. Tetapi beliau sangat menyembunyikan namanya, supaya jangan orang tahu. Seorang bernama Saleh menjadi pengikutnya yang setia. Mereka berdua lari hingga sampai ke tanah Arab. Setelah sampai di tanah Arab, mereka dapat ditangkap oleh satu angkatan saudagar budak. Sampai di Najran, terjuallah kedua budak itu. Sampai di sana didapatinya penduduknya menyembah pohon korma. Kalau mereka mengadakan hari raya menyembah batang korma itu, berkumpullah mereka bersama-sama di bawah naungannya, lalu mereka persangkut-sangkutkan perhiasan mereka dan kain baju mereka. Sampai di sana terpaksalah kedua murid dan guru itu, Simon dan Saleh berpisah kerana menurutkan tuannya masing-masing. Sampai di rumah, amatlah tertariknya yang membeli Simon itu melihat ibadahnya dan sangat tekunnya beribadat. Lalu ditanyakannya asal-usulnya dan agamanya. Itulah kesempatan yang sebaik-baiknya bagi Simon untuk memberi keterangan agama Isa kepada tuannya itu dan dicelanya menyembah batang korma. Persembahan yang sejati hanyalah kepada Allah. Kalau dia mohonkan kepada persembahan sejati itu untuk membinasakan pohon korma itu, tentulah akan hancur binasa. Mendengar itu, yang membelinya menjawab, kalau memang engkau sanggup memohonkan itu kepada Tuhanmu itu, hingga ada bekasnya, maka kami akan masuk ke dalam agamamu. Simon pun mulailah berdoa. Tiba-tiba datanglah angin sangat kerasnya dibongkarnya pohon korma itu sampai kepada urat-uratnya habis tumbang. Melihat bekas doa yang sangat makbul itu, seluruh penduduk Najran masuklah menjadi pemeluk agama Nasrani. Habsyi menaklukkan Yaman. Berkata Hisham bin Muhammad Al-Kalbi, tentang sebab-sebab Zinwas memerangi negeri Najran, katanya ada seorang pemeluk agama Yahudi di negeri Najran. Anaknya berdua dianiaya oleh penduduk Najran, sehingga mati terbunuh kedua anak itu. Melihat perbuatan zalim itu, orang Yahudi itu meminta tolong kepada Zinwas, atas nama agama, apatah lagi penduduk Najran itu pemeluk Nasrani. Maka berhasillah maksud Zinwas mengalahkan negeri itu. Ada seorang pemimpin Najran Daus Zu Shalaban namanya, dapat meloloskan dirinya. Dia pun terus berangkat menghadap Kaisar Romawi, meminta pertolongan, sambil diperlihatkan sebuah kitab Injil bekas dibakar oleh Zinwas. Kaisar Rom memerintahkan kepada Negus negeri Habsyi supaya dengan segera mengirim angkatan perang menuntut bela daripada Zinwas itu. Oleh Negus dikirimlah suatu angkatan perang di bawah pimpinan panglimanya bernama Irbad, untuk melakukan kehendak Kaisar itu. Dalam angkatan perang Irbad itu ikut juga Abraham al-Ashrang, 70,000 banyaknya tentera di bawah perintah Irbad itu. Setelah angkatan perang itu menginjak bumi Arab, Zinwas menyiapkan pula angkatan perangnya. Sayang sekali, gagal maksudnya sebab banyak perpecahan di dalam kalangan orang-orang besar Himyar. Sehingga tatkala terjadi pertempuran, tidaklah sampai lama berjuang, hingga kalahlah Zinwas.
Dengan sebab itulah takluklah Yaman ke bawah kuasa Habsyi, dan Irbad yang gagah perkasa mengirim sepertiga dari harta rampasan kepada Negus, memenuhi janjinya dengan baginda. Dengan sombong dan angkuh Irbad menghinakan negeri yang diduduki itu, diperbudaknya orang besar bersamya dan diruntuhkan benteng-benteng pertahanannya, seumpama Salje, San dan Gamdan. Habsyi menyerang Kaabah. Ibnu Khaldun menyebutkan di dalam tarikhnya bahawa Abraha membuat sebuah gereja di Shena'al, dinamainya Kalis. Jaranglah adanya gereja secantik itu. Setelah selesai, dikirimnyalah surat kepada Negus dan Kaisar Rom, menyatakan bahawa hatinya belum senang sebelum seluruh bangsa Arab memalingkan hajinya kepada gerejanya itu. Berita isi surat tersiar di dalam kalangan bangsa Arab. Maka murkalah pemimpin-pemimpin mereka, seorang kepala Bani Fukaim dan seorang kepala Bani Malik, dengan sengaja datang ke gereja Kalis itu dan keduanya bersenang-senang membuat kotor di dalamnya. Berita itu sampai kepada Abraha dan dikatakan orang pula bahawa orang yang mengotorkan gerejanya itu datang dari rumah tempat bangsa Arab naik haji itu. Sangatlah naik murka Abraha mendengar khabar itu, hingga dia bersumpah bahawa dia sendiri akan pergi ke Kaabah hendak meruntuhkannya. Setelah itu dikeluarkannya perintah keras supaya semua penduduk yang ingin naik haji supaya datang ke Kalis saja. Setelah sampai orang suruhan menyampaikan perintah itu ke negeri Kinana, dia dipanah orang hingga mati. Kemarahan Abraha memuncak tinggi, sehingga tetaplah niatnya mengatur angkatan pergi meruntuhkan Kaabah itu. Maka berangkatlah dia dengan beribu-ribu tentara Habsyi menuju Makkah, dia sendiri mengendarai gajah besar. Di tengah jalan bertemu seorang bangsawan Himyar, Zu-Nafa namanya, yang sengaja datang melawan. Tetapi Zu-Nafa dapat dikalahkan dan ditawan, dibiarkannya tinggal hidup untuk menjadi penunjuk jalan. Kata Ibnu Ishaq, tatkala ia lalu di Taif, ia disongsong oleh Mas'ud bin Maktab, diiringkan oleh pemuka-pemuka Sakif. Mereka menyatakan tunduk dan mereka utus Abu Rakal menjadi penunjuk jalan. Maka di suatu tempat di antara Taif dengan Makkah, matilah Abu Rakal itu. Kuburnya berpuluh-puluh tahun kemudian masih tetap dilempari oleh orang Arab yang lalu lintas di situ. Setelah dekat, Abraha pun memerintahkan beberapa tentara berkuda lebih dahulu masuk ke Makkah, merampasi harta benda penduduk. Di antara yang dirampas itu ialah 200 ekor unta kepunyaan Abdul Muttalib, sedang beliau di waktu itu adalah menjadi pemimpin Quraisy. Mereka bermaksud hendak melawan tentara yang datang itu. Tetapi setelah diketahui bahawa kekuatan tiada seimbang, mereka hentikanlah maksud itu. Abraha pun menyuruh Hanathah bangsawan Himyar itu datang ke Makkah memberitahu kepada orang Quraisy tentang maksudnya hendak meruntuhkan Kaabah itu dan memberi maklumat perang kepada mereka kalau mereka mencuba menghalang-halangi maksudnya. Hal itu disampaikannya juga kepada Abdul Muttalib sendiri. Dengan tenang beliau menjawab bahawa dia tidak ada maksud hendak berperang dengan Abraha. Rumah ini adalah rumah Allah. Kalau dibelanya, itu adalah rumahnya sendiri, dan kalau Allah membiarkan tidak ada pula di antara kami yang sanggup melawan. Hanathah membawa Abdul Muttalib datang menghadap Abraha, di jalan bertemu Zi-Nafar yang tengah tertawan itu. Zi-Nafar membawa Abdul Muttalib kepada pawang gajah Abraha, dan Zi-Nafar itu membawakan Abdul Muttalib menghadap Abraha. Maka sangatlah Abraha menghormatinya. Dia turun dari atas singgasananya dan berteman baik dengan dia. Dengan pertolongan pawang gajah, duduk bersama-sama Abdul Muttalib di atas hamparan. Maka mulailah Abdul Muttalib menanyakan tentang 200 ekor untanya yang dirampas oleh tentara Abraha itu. Abraha berkata, bukankah lebih baik engkau tanyakan tentang maksudku hendak meruntuhkan Kaabah? Padahal itu adalah kebesaran agamamu dan agama nenek moyangmu, dan engkau tinggalkanlah saja mengurus unta itu. Abdul Muttalib menjawab, saya adalah yang empunya unta itu. Adapun rumah itu ada yang empunyanya, dia yang akan mengurusnya.
Unta itu pun dikembalikan kepada Abdul Muttalib. Setelah itu tersebutlah datang beribu-ribu ekor burung yang memang biasa datang hendak mencari makanannya daripada sisa-sisa angkatan perang yang besar itu. Rupanya pada burung itu telah ada kuman-kuman penyakit cacar yang sangat hebat, sebagai kuman sampah pada tikus dan kuman malaria dari nyamuk. Kuman yang amat berbahaya itu telah menular dari burung itu pada batu-batu kecil yang berserak di keliling kemah-kemah tempat tentara itu. Dalam beberapa hari saja, berjangkitlah penyakit cacar yang amat hebat dalam kalangan tentara besar itu, disertai lagi oleh sangat panasnya gurun pasir itu. Beribu-ribu yang tewas, laksana tentara Napoleon yang pergi menyerang tanah Rusia dengan 800,000 tentara, terpaksa pulang dengan sisa tentara 25,000 orang kerana musnah oleh kedinginan dan sampah. Musnahlah tentara Abraha kerana penyakit cacar itu, tidak dapat lagi dilangsungkan meruntuhkan Kaabah, melainkan merekalah yang runtuh. Kekayaannya yang sangat banyak, terpaksa ditinggalkan dan dengan sisa tentara yang tinggal, Abraha pulang kembali memikul malu dan jengkel hati. Tidak lama sampai di Shenaa, raja yang sombong itu pun mangkat, kata setengah ahli tarikh, kerana cacat itu juga, dan kata setengah yang lain, kerana menderita malu dan sakit hati. Adapun harta benda yang amat banyak, yang tertinggal ketika pulang dengan kucar kacir itu, telah dibahagi-bahagi oleh Abdul Muttalib kepada kaum Quraisy dengan sebaik-baik pembahagian, dipandang anugerah Tuhan yang amat bernikmat untuk jiran rumah Allah. Sambungan Ibnu Khaldun, setelah Abraha mangkat, terpengaruh oleh sakit lantaran bencana yang menimpanya di Makkah, naiklah puteranya Yaksum dan itulah gelarnya sekali. Bertambah besar kuasanya, ditindasnya benar-benar bangsawan-bangsawan Himyar itu, dan kabilah-kabilah Yaman, laki-lakinya dibunuh, perempuannya dikawini, anak-anaknya dijadikan hadam. Pendeknya berleluasalah bangsa Habsyi yang menang itu atas bangsa yang diperintahnya. Setelah mangkat pula Yaksum bin Abraha itu, digantikanlah oleh saudaranya Masruq. Sangatlah buruk pemerintahannya dan bertambah kezaliman orang Habsyi di negeri Yaman, hingga rakyat tiada tahan lagi. Maka bangkitlah seorang pemimpin, Saif bin Zi Yazan namanya. Dia pergi meminta perbantuan kepada Kisra negeri Parsi. Maka pulanglah Saif ke tanah airnya, dibantu oleh tentara Parsi. Dalam peperangan, terbunuhlah Masruq dan habislah kekuasaan Habsyi di Yaman sesudah berkuasa turun-temurun 4 raja dalam masa 72 tahun. Yang mula-mula Irbat, sesudah itu Abraha, sesudah itu puteranya Yaksum, sesudah itu saudaranya Masruq bin Abraha. Kekuasaan Parsi di Yaman. Kata Ibnu Khaldun pula, setelah amat lama menimpa negeri Yaman kerana pemerintahan Habsyi itu, bangkitlah Saif bin Zi Yazan al-Himyari. Mula-mula dia pergi kepada Raja Rom mengadukan keburukan pemerintahan Habsyi itu dan dimintanya baginda menukar wakilnya di sana dengan orang Rom sendiri. Permohonan itu tiada diambil perhatian oleh Kaisar, sebab Habsyi pun sama-sama pemeluk agama Nasrani dengan bangsa Rom. Lantaran itu Saif meneruskan perjalanan pergi menghadap Kisra Raja Parsi, dengan perantaraan Nu'man bin Munsir, Gubernur Kisra di Hira dan kelilingnya yang termasuk tanah Arab. Nu'man bersedia menolong membawa Saif menghadap Kisra, pada waktunya menghadap yang telah ditentukan dan disuruhnya Saif menunggu sementara. Setelah sampai waktunya, berangkatlah mereka menuju istana Kisra. Setelah dapat menghadap, disampaikannya permohonannya itu, mohon bantuan mengusir bangsa Habsyi, dan mohon diakui dia sendiri jadi raja di Yaman. Setelah itu diberilah dia persalinan dan diberi pula anugerah emas dan perak, dan dia disuruh pulang. Sampai saja di muka istana ditabur-taburkannyalah dinar emas dan dirham perak. Anugerah itu di muka orang banyak hingga direbutkan orang. Kisra murka melihat perbuatan itu dan dia dipanggil kembali masuk ke dalam, dan ditanyai apa sebab dia berbuat begitu dengan anugerah raja. Dengan gagahnya pemimpin Arab menjawab, "Aku kemari bukan minta emas dan perak."
Bukit-bukit di tanah airku, emas dan perak belaka. Aku datang kemari, ialah meminta supaya Kisra membongkar kezaliman dari tanah air kami. Perkataan itu sangat mengenai hati Kisra, dan disuruhnya Saif menunggu putusan mesyuaratnya dengan ahli-ahli kerajaannya. Mereka itu menjawab, di dalam penjara banyak paduka mengurung orang yang dapat dipergunakan untuk berperang. Kirimlah orang-orang rantai itu bersama dia. Kalau orang-orang itu tewas semua, sudah sampai juga maksud paduka tuan terhadap mereka. Dan kalau mereka menang, dengan sendirinya kekuasaan tuanku bertambah luas. Tuanku perintahkanlah menyusun 800 orang yang akan pergi ke sana dan tuanku pilih mana dalam kalangan mereka siapa yang lebih mulia, yang lebih tinggi bangsanya dan keturunannya. Dialah tuanku jadikan kepala, maka dipilihlah Wahza orang Dailam. Kata Ibnu Hazm, Wahza itu adalah keturunan dari Jamasab, paman dari Raja Anushirwan. Maka diangkatlah dia menjadi kepala dari teman-temannya itu, berangkat dengan perahu 8 buah banyaknya. 2 perahu karam, 6 selamat sampai di pantai Aden. Setelah mereka sampai di bumi Yaman, bertanyalah Wahza kepada Saif, mana senjata? Saif menjawab, ada tombak-tombak buatan Arab. Berapa engkau suka? Ke mana kakiku ke sana kakimu, sampai kita menang, atau kita tewas semua? Sekarang saya mengerti, jawab Wahza. Maka mulailah Saif mengumpulkan kaumnya seberapa yang mungkin. Mendengar kedatangannya itu, Masruq bin Abrahah pun datang lebih dahulu hendak menyerangnya dengan 10,000 tentara Habsyi, demikian juga Habsyi peranakan Yaman. Maka berhadapanlah kedua angkatan perang itu. Wahza yang gagah berani itu memerintahkan puteranya sendiri membunuh Masruq. Putera Wahza menjawab, tunjukkan kepadaku, yang manakah rajanya itu? Lalu ditunjukkan, yang bergajah itulah dia. Di kepalanya ada mahkota dan di antara 2 matanya terjuntai sebutir permata yakut yang merah. Demi kelihatanlah Masruq turun dari gajahnya, menunggang kuda, dan tidak lama kemudian turun pula dari kuda, menunggang bagal. Ketika itulah putera Wahza membedekkan panahnya dan melepasnya sekali dari busarnya, hingga tepat mengenai permata yakut yang terjuntai di antara kedua matanya itu, terus menembus ke dalam benaknya dan tersungkur jatuh dari atas bagalnya. Dengan sorak gegap gempita tentara Parsi dan Yaman maju ke muka lantaran kemenangan itu, dan tentara Habsyi, patahlah semangatnya melihat mayat rajanya telah tergelimpang. Lantaran itu mereka pun kalah, walaupun bilangannya lebih besar. Maka masuklah Wahza ke dalam kota Shena'al. Demi ia sampai di pintu kota, dia berkata, bendera kebesaran tidak boleh masuk ke dalam kota ini dalam hal keadaan tunduk atau rebah. Mendengar sabda itu, terpaksalah pintu kota itu diruntuhkan, hingga bendera masuk dengan tiada tunduk atau direbahkan. Maka berkuasalah dia di Yaman dan dibuang barang Habsyi yang masih tinggal dari negeri itu. Lalu dikirimnya surat kepada Kisra meriwayatkan segala kejadian itu, serta dikirimnya pula harta benda yang telah dapat dirampas. Tidak lama kemudian datanglah balasan surat dari Kisra, memerintahkan Wahza menyampaikan pengakuan baginda atas Saif bin Si Yazan menjadi raja di Yaman, dengan membayar upeti tiap tahun kepada Parsi. Semua diikuti oleh Saif dengan patuh. Tidak lama kemudian, Wahza pun kembali kepada Kisra dan Saif tetap kian lama kian teguh kekuasaannya, apatah lagi nenek moyangnya memang berasal Raja Jua. Buat wakil Kisra di Yaman, adalah Wahza meninggalkan ganti, dengan penjagaan dari satu jumlah kecil tentara, berkedudukan di Shena'al. Dan bersendirilah Saif bin Si Yazan dengan kekuasaannya dan didiami istana raja, iaitu Ras Gamdaan. Sekian Ibnu Hazm. Sangatlah sukacita bangsa Arab seluruhnya mendengar kemenangan Saif dengan bantuan Kisra Parsi itu, apatah lagi mendengar kebijaksanaannya, hingga dapat dia diakui berkerajaan sendiri oleh Kisra. Banyaklah pemimpin-pemimpin Arab yang datang menziarahinya ke istana Ras Gamdaan, mengucapkan selamat.
Di antaranya ialah Abdul Muttalib, nenek Nabi Muhammad sendiri. Ketika Saif dipuji, dia telah berkata bahawa kekuasaannya tidak akan lama, yang akan lama berkuasa, katanya, orang besar yang akan datang tidak lama lagi, dialah yang akan menyatukan seluruh tanah Arab. Beliau rupanya ahli tenung. Saif meninggal beberapa tahun kemudian, dibunuh orang ketika menyerang tanah Habsyi. Arab Selatan, Amir-Amir di Hirah. Kata Ibnu Khaldun, adapun perkhabaran bangsa Arab di Iraq dalam zaman yang pertama adalah mereka Arab Aribah, maka tidaklah sampai beritanya yang jelas kepada kita. Hanyalah terkhabar bahawa kaum Ad dan Amalik pernah memerintahi Iraq. Adapun zaman yang kedua, iaitu Arab Mustaribah, adalah kerajaan mereka bersifat kebaduan dan yang menjadi kepala ialah siapa yang lebih kuat. Kerajaan Arab yang agak besar ialah Raja-Raja Tuba di negeri Yaman. Berkali-kali terjadi peperangan di antara mereka dengan bangsa Parsi. Kadang-kadang dapat mengalahkan mereka dan dapat merampas dan menguasai Iraq. Tetapi tiada pernah dua kali negeri Yaman sendiri dikuasainya. Dahulu telah kita nyatakan bagaimana Bukhtanasar, Raja Babil, mengalahkan Parsi pula. Di sebahagian besar tanah Iraq dan pinggir-pinggir negeri Syam dan Jazirah, berdiam kaum Aram dan sisa-sisa bekas tentara putera Tuba, dari Jafar Ta'i, Kal, Tamin dan lain-lain dari Jurhum dan orang-orang yang datang sertanya, dari Tanuk, Numarah bin Luqman, Kans bin Ma'ad, dan lain-lain. Kampung-kampung di antara Hirah dan Furat sampai ke dekat Al-Anbar, adalah tempat tinggal mereka. Mereka lebih terkenal dengan nama Arab Pesisir. Kata Al-Tabari, setelah Bukhtanasar mangkat, orang Arab yang ditetapkannya tempat tinggalnya di Hirah, menggabungkan diri dengan penduduk Al-Anbar, hingga beberapa lamanya kota Hirah itu tinggal sunyi sepi, tidak seorang jua pun orang Arab yang datang ke sana. Melainkan berkumpullah ahlinya di Al-Anbar semuanya, dan kabilah-kabilah Arab yang lain dari Bani Ismail dan Bani Masud bin Adnan. Setelah banyak keturunan Masud bin Adnan dan kabilah-kabilah Arab yang lain dan penuh negeri mereka dari Tihama dan pengikutnya, mereka telah berpecah-pecah kerana peperangan sama sendiri. Maka keluarlah mereka mencari daerah yang lebih luas dan subur di negeri Yaman atau Syam Timur. Maka datanglah di antara mereka beberapa kabilah dan turun di Bahrain. Di sana telah ada satu kumpulan dari Azad. Maka timbullah keinginan beberapa bangsa Arab yang tinggal di Bahrain itu hendak pergi pula pindah ke dusun-dusun Iraq dan ingin hendak mengalahkan bangsa Parsi yang telah berkuasa di dekat-dekat batas Arab atau bersyarikat dengan mereka di dalam kekuasaannya. Dan sangatlah mereka takuti akan perpecahan sama sendiri, yang kelak akan menyebabkan banyak raja-raja kecil dengan kekuasaan yang serba tidak lengkap, maka sepakatlah mereka akan pindah ke Iraq, maka dapatlah persetujuan. Adapun yang mula-mula sekali pindah ke Iraq itu ialah Hika bin Hik dengan kaumnya dan pengiringnya. Sampai di sana mereka dapati orang Armenia, iaitu bangsa datang dari Babil dan kelilingnya dari tanah Mausil yang tengah berperang dengan bangsa Arduani, iaitu kumpulan kerajaan-kerajaan kecil. Maka dinamai raja-raja golongan kecil, ialah sebab kekuasaan masing-masing hanya atas setumpuk kecil tanah, sebuah puri, dan beberapa rumah, dipagari dengan tembok ganti benteng. Kata Al-Tabari adalah Amr bin Adi yang mula-mula mengambil negeri Hirah menjadi pusat kerajaan Arab. Dia pulalah mula-mula nama yang tersebut di dalam kitab-kitab mereka menjadi Raja Arab di Iraq, dan kepadanya lah raja-raja itu berbangsa. Raja-raja itu ialah raja-raja keluarga Nasir. Senantiasalah Amr bin Adi itu menjadi raja, sampai wafatnya di dalam usia 120 tahun, berkuasa sendiri, tiada yang membantah. Dia taklukkan negeri kiri kanan, dia rampas dan dia kuasai. Datang kepadanya utusan negeri mana-mana pergi menghadap, tidak dia mengaku takluk kepada raja kecil-kecil itu, dan mereka pun tidak pula mengaku takluk kepadanya, sampai datang Arjashir bin Babak dari negeri Parsi. Kata Ibnu Khaldun, setelah mangkat Amr bin Adi,
memerintahlah atas bangsa Arab dan dusun-dusunnya sejak dari Iraq, Hijaz dan Jazirah. Puteranya Imrul Qais bin Amr bin Adi diberi gelar Al-Badu, yang mula-mula, sebab dialah Raja Arab dan wakil kerajaan Parsi yang mula-mula menerima dan memeluk agama Nasrani. Menurut keterangan Al-Kalbi, usianya 114 tahun. Kata Al-Masudi, Raja-Raja Hira itu 23 orang banyaknya, iaitu dari Bani Nasir dan lain-lain kabilah Arab dan Parsi. Lamanya kerajaan itu 662 tahun 8 bulan. Abul Fida menjelaskan nama Raja-Raja Hira itu. Katanya, mereka dikenal dengan nama Bani Munsir, keturunan Adi bin Nasar bin Rabi'ah, keturunan Laham bin Adi bin Sabah. Setelah terbunuh Juzaimah, jadi Raja Amr bin Imrul Qais. Sesudah itu Aus al-Amliki, sesudah itu seorang Raja Amalek juga. Kemudian kembali kekuasaan kepada keturunan Amr bin Adi bin Nasir. Jadi raja dari mereka Imrul Qais pula, keturunan Amr bin Imrul Qais. Lebih dikenal namanya Imrul Qais II, yang bergelar Al-Muhrik, artinya pembakar. Sesudah dia, memerintah pula puteranya Numan al-Awwar. Beliaulah yang mendirikan Istana Hornak dan Sudai. Lamanya memerintah 30 tahun. Kemudian dia pun meninggalkan kerajaan dan hidup bertapa, iaitu di zaman pemerintahan Parsi dipegang oleh Bahram bin Yazdajat. Sesudah beliau mengundurkan diri itu, jadi raja pula puteranya Al-Munzir bin Nu'man. Sesudah itu puteranya pula Al-Aswad bin Al-Munzir. Dialah yang beroleh kemenangan memerangi kerajaan Arab Ghassan di Syam. Sesudah itu memerintah pula puteranya Al-Kamah. Sesudah itu Imrul Qais bin Nu'man bin Imrul Qais Al-Muhris. Dialah yang membunuh Sinimah. Sesudah itu jadi raja puteranya Al-Munzir bin Imrul Qais. Sesudah itu Al-Haris dari Arab Kindah. Sudah itu Qabus bin Al-Munzir. Sesudah itu saudaranya pula Al-Munzir bin Al-Munzir. Kemudian itu puteranya Nu'man bin Al-Munzir bin Al-Munzir bin Ma'ais Sama. Kemudian itu pindahlah kekuasaan di Hira sesudah Nu'man yang tersebut dari tangan kaum Laham kepada Iyas bin Kubaisah orang Ta'i. Baru 6 bulan Iyas itu berkuasa, maka Nabi Muhammad SAW pun diutus Tuhan menjadi Rasul. Sesudah Iyas, berkuasalah di Hira Zadawaihi bin Mahsan orang Hamdan Parsi. Kemudian itu kembalilah kekuasaan ke tangan kaum Laham. Maka berkuasalah sesudah Zadawaihi itu Al-Munzir bin Nu'man bin Al-Munzir bin Al-Munzir bin Ma'ais Sama, yang digelari bangsa Arab Al-Maghrib. Amir-amir di Ghassan. Kata Ibnu Khaldun, menurut pengetahuan kita, kerajaan Arab yang mula-mula di tanah Syam adalah di tangan kaum Amalek. Kemudian itu pada keturunan Iram bin Sam, dikenal dengan nama Irami. Bani Iram itu berdiam di pinggir-pinggir Syam dan Iraq. Nama mereka ada tersebut di dalam kitab Taurat dan pernah mereka berperang dengan raja-raja golongan kecil. Rajanya yang paling akhir ialah Zubah, raja perempuan, puteri dari Amr bin Sumida. Mereka bertetangga dengan Quda'ah di Jazirah dan dapat mereka mengalahkan Amalek. Setelah Zubah mati, memerintahlah Tunawah dari turunan Quda'ah. Tadi telah kita terangkan bahawa mereka turun di Hira dan Al-Anbar dan bertetangga dengan bangsa Armenia. Mereka berkuasa di bawah penilikan kerajaan Romawi. Kemudian lemahlah kekuasaan Tunawah dan dikalahkan oleh Sulaih dari turunan Quda'ah juga. Sesudah itu Dajaim. Waktu itulah mereka menerima dan memeluk agama Nasrani. Dan mereka tetap jadi Raja Arab di bawah perlindungan Romawi. Begitulah keadaan mereka beberapa lamanya. Dan adalah tempat tinggal mereka di negeri Mu'ab di tanah Bulaka. Kata Abul Fida, Raja-Raja Ghassan itu adalah sebagai amil dari Kaisar-Kaisar Romawi untuk Arab Syam. Asal Ghassan itu ialah dari Yaman dari keturunan Bani Azad yang telah tercerai-berai dari Yaman sejak pecahnya bendungan dan datangnya banjir Sailil Arim yang terkenal itu. Turun mereka di salah satu telaga air di Syam, bernama Ghassan, maka kesanalah mereka membangsakan diri. Sebelum mereka datang ke Syam, telah ada juga di sana bangsa yang mereka dapati,
iaitu kaum Dajaim dari keturunan Sulaih. Maka dapatlah kaum Ghassan mengusir Sulaih dari kampung halamannya dan mereka bunuh rajanya dan mereka gantikan tempatnya. Raja Ghassan yang pertama ialah Jufnah. Permulaan kekuasaan Ghassan itu adalah 400 tahun sebelum agama Islam. Kata setengah ahli tarikh lebih lagi dari itu. Setelah Jufnah itu jadi raja dan telah terbunuh raja-raja Sulaih, tunduklah Quda'ah dan bangsa Romawi yang tinggal di Syam. Didirikannya di Syam beberapa rumah untuk berbagai-bagai usaha. Setelah dia mangkat, naik puteranya Saklabah. Raja inilah yang mendirikan empangan Sarhil Gadir di tepi Hauran dekat Bulaka. Setelah itu naik puteranya Al-Harits. Sesudah itu Jabalah bin Al-Harits. Dialah yang mendirikan beberapa jembatan. Sesudah itu Al-Harits bin Jabalah, tempat tinggalnya di Bulaka. Di sana beliau mendirikan Al-Hafir dan rumah perusahaannya. Sudah itu Al-Munsir Agung bin Al-Harits. Kemudian itu Nu'man bin Al-Harits. Setelah itu Jabalah bin Al-Harits. Setelah itu Al-Diham bin Al-Harits. Dialah yang mendirikan Dir Duham dan Dir Al-Nubuah, keduanya biara tempat pendeta beribadat. Setelah itu Amr bin Al-Harits. Setelah itu Jufnah yang kecil puteri Al-Munsir Agung. Dialah yang membakar kota Hirah. Sebab itu maka keturunannya bergelar Al-Muhrik, artinya pembakar. Sesudah itu An-Nu'man kecil anak Al-Munsir Agung. Kemudian itu An-Nu'man bin Amr bin Al-Munsir. Dialah yang mendirikan istana Suaidah. Sesudah itu Jabalah bin An-Nu'man bin Al-Diham bin Al-Harits. Sesudah itu saudaranya Al-Harits. Sesudah itu An-Nu'man bin Al-Harits. Dialah yang memperbaiki bandar galian Rasafah yang telah dirosakkan oleh beberapa raja-raja Hirah Bani Laham. Sesudah itu puteranya Al-Munsir bin An-Nu'man. Sudah itu saudaranya Amr bin An-Nu'man. Sudah itu saudaranya mereka pula Hajar bin An-Nu'man. Sudah itu Al-Harits bin Al-Hajar. Kemudian itu Jabalah bin Al-Harits. Kemudian itu Al-Harits bin Jabalah. Sesudah itu An-Nu'man bin Al-Harits. Sudah itu Al-Aiham bin Jabalah bin Al-Harits. Dialah yang empunya istana Tadmor. Wakilnya bernama Al-Qi'in bin Kisru membuat istana buat baginda di darat dan rumah perusahaan. Agaknya itulah istana Boku. Kemudian itu saudaranya Al-Munsir bin Jabalah. Sesudah itu saudaranya pula Syarahil bin Jabalah. Sesudah itu saudaranya pula Amr bin Jabalah. Kemudian itu Jabalah bin Al-Harits. Kemudian sekali ialah Jabalah bin Al-Aiham bin Jabalah. Dialah Raja Ghassan yang paling akhir masuk Islam di zaman Umar. Tetapi karena tersinggung perasaannya ketika mengerjakan tawaf di Kaabah, lantaran dia akan dihukum sebab menempeling orang yang memijakkan jubahnya, dia lari kembali ke negeri Romawi dan beliau kembali ke dalam agama Nasrani. Ada perselisihan tentang lamanya kerajaan itu, kata setengah orang 400 tahun, kata setengah lagi 600 tahun, kata setengah di antara itu. Kata Al-Masudi, negeri Raja-Raja Ghassan itu di Yarmouk dan Jaulan dan lainnya dan Guta, Damsyik Damaskus dan kelilingnya. Dan ada juga pergi ke Ardun Jordania di negeri Syam. Kata Ibnu Sa'ad, Raja-Raja Bani Ghassan Jufnah itu 32 orang, lamanya memerintah 600 tahun. Amir-amir di Kindah, kata At-Tabari, yang menjadi pengiring Raja-Raja Himyar ialah anak-anak bangsawan dari kaum Himyar sendiri. Seorang di antara pengiring raja itu ialah Hasan bin Tubak penghulu Kindah. Tatkala Hasan mulai menaklukkan tanah Arab dan melalui Hijaz, ketika akan berangkat diangkatnya saudaranya Hajar bin Amr menjadi wakilnya memerintah kaum-kaum keturunan Ma'ad bin Adnan semua yang berdiam di tanah Hijaz itu. Hajar telah melakukan kewajibannya dengan sebaik-baiknya. Tatkala dia mati digantikan oleh puteranya Amr al-Makhsyar. Kata Abul Fida, Raja Kindah yang pertama ialah Hajar bin Amr. Dia adalah dari keturunan Kindah bin Sabab. Sebelum Hajar jadi raja, Kindah tidak mempunyai raja, hingga yang kuat menelan yang lemah. Setelah Hajar jadi raja, diaturnyalah pekerjaan dengan beres, dan siasat yang sebaik-baiknya.
Dapat pula dirampasnya dari tangan Raja-Raja Laham beberapa daerah di tanah Bani Bakar bin Wa'il. Setelah dia mangkat digantikan oleh Ammar bin Hajar. Digelari orang Al-Maksur kerana dia merasa cukup dengan milik ayahnya. Kemudian itu puteranya Al-Harits bin Ammar. Kerajaan Al-Harits ini terhitung kuat. Dia sezaman dengan Kisra Qubaz bin Tirus, sama-sama berfaham zindik dan masuk mazhab Mazdak. Maka Qubaz mengusir Al-Munzir bin Ma'ai Sama Al-Lahami dari Hira dan digantinya dengan Al-Harits tersebut. Bertambah besarlah pengaruh Al-Harits. Setelah Anushirwan menjadi Raja Parsi, baginda kembalikan Al-Munzir ke tempat kedudukannya semula di Hira dan diusirnya pula Al-Harits. Maka ia pun menyingkirkan diri, diikuti dari belakang oleh Bani Taglib dan beberapa kabilah lain. Maka dapatlah mereka merampas harta bendanya dan 40 orang dari Bani Hajar. Semuanya dibunuh mati atas perintah Al-Munzir di kampung Bani Maryan. Sesudah naik anaknya Hajar bin Al-Harits, memerintah pada Bani Asad bin Uzaimah bin Mudrikah dan anak-anaknya yang lain pun menjadi raja dalam kabilah-kabilah Arab. Ia digantikan oleh puteranya Syarahil bin Al-Harits atau Bakar bin Wa'il. Sudah itu anaknya pula Madikariba bin Al-Harits. Sudah itu anaknya Salamah memerintah Taglib dan Nama. Beberapa raja yang lain. Ada lagi beberapa raja yang lain, memerintah di Hijaz dan lain-lain. Yang amat masyhur di antaranya ialah Ammar bin Lahi. Pernah dia merajai Hijaz, banyak namanya tersebut di zaman jahiliyah. Kepadanya dibangsakan Uza'ah dan Zuhair bin Habab. Dia digelari orang Al-Kahin, kerana amat tepat pandangannya. Lama dia hidup dan kerap kali berperang. Pernah pula dia berkumpul dengan Abrahah Al-Ashram yang bergajah hendak menyerang Kaabah itu. Maka amat hormat Abrahah kepadanya dan dilebihkannya martabatnya daripada pemimpin-pemimpin Arab yang lain. Kekuasaannya ialah atas suku-suku Bakar dan Taglib dari keturunan Wa'il. Dan setengah di antara Raja Arab juga ialah Kubi'ah. Ia berkuasa atas Bani Ma'ad dan diperangi angkatan-angkatan dari Yaman serta dikalahkan dan amat besar pengaruhnya. Dan seorang lagi Al-Muhallal bin Rabi'ah bin Al-Harits, dikumpulkan kabilah-kabilah Taglib dan berperang dengan Bani Bakar. Arab sebelum Islam menurut penyelidikan zaman baru. Amalik di Iraq, setelah diperhatikan buku-buku tarikh karangan pengarang Arab sendiri, sejak dari Al-Masudi sampai kepada Ibnu Khaldun dan lain-lain, ternyata bahawa beratus tahun sebelum agama Islam diturunkan itu, belumlah sampai kekuasaan bangsa Arab keluar dari dalam jazirahnya sendiri. Hanya satu saja yang sampai berkuasa keluar daerahnya, iaitu kaum Amalik yang memerintah di negeri Iraq. Bukti dari kekuasaan ini adalah terdapat di batu-batu bersurat bekas-bekas kerajaan Babylon yang telah runtuh itu. Ahli tarikh mengutip daripada Brusus, iaitu ahli tarikh bangsa Kaldan, bahwasanya di negeri Iraq di zaman purbakala telah ada kekuasaan bangsa Arab. Lama usia kerajaan itu tidak kurang daripada 245 tahun. Datangnya ialah sesudah kerajaan Kaldan, dan setelah kerajaan Arab itu runtuh, digantikan oleh kerajaan Asyur. Bilangan rajanya ialah 9 orang. Hal ini dikuatkan oleh Jurji Zaidan di dalam kitabnya, Tarikh Arab Sebelum Islam. Ahli penyelidik yang datang kemudian telah bertukar faham tentang hal ini. Setengahnya mengatakan bahawasanya kerajaan Hammurabi, iaitu kerajaan Babil yang pertama, termasuk kerajaan bernama Brusus itu menyatakan bahawasanya satu di antara kerajaan Arab juga. Alasan mereka ialah lantaran ahli tarikh Kaldan yang memerintah Babil itu adalah satu kerajaan yang bernama Arab, lalu diterangkannya nama-nama rajanya dan lamanya memerintah. Padahal kerajaan Hammurabi itu adalah kerajaan yang paling dekat dengan masa yang disebutkan oleh Brusus itu. Dan lagi penduduk Badui Iraq itu oleh penduduk Babil dinamai Amuru, artinya orang barat. Nama Amuru itu dilekatkan kepada segala penduduk yang berasal dari sebelah barat Sungai Furat, termasuk bangsa Sam dan ada juga orang Aram di negeri Syam dan di daerah Badui.
Di dalam riwayat kuno tersebut bahwasanya kaum Kanaan telah pernah menaklukkan Palestin pada kurun ke-25 sebelum datangnya Nabi Isa alaihissalam dan diusirnya penduduknya yang asli. Bersamaan dengan itu pulalah turunnya Badui Aram ke negeri Babil dan didirikannya kerajaan yang bernama Amuru itu. Kemudian dialihkannya namanya kepada Aribi, artinya orang dari sebelah barat juga. At-Tabari menamakan nenek moyang orang Amalek itu dengan Arib. Apalagi setelah diselidiki terdapat pula persamaan bahasa di antara kerajaan Hammurabi itu, iaitu di antara dua sungai Furat dan Dajlah dengan bahasa Arab yang tidak terdapat pada sekalian bahasa Sam. Setengah contohnya ialah tentang perputaran baris dengan rafak ke nasyab dan jar. Terdapat persamaan yang amat berdekatan di antara bahasa Babil dengan bahasa Arab. Padahal masa bahasa Sam yang lain tidak terdapat persamaan yang sampai begitu. Cuma pada kaum Batrak dan Tadmor, itu pun kerana kaum itu memang keturunan daripada Amalek juga. Satu contoh lagi ialah tanwin, iaitu nun di penghabisan kalimat, untuk bukti atas perkataan nakira, di dalam bahasa Arab ialah nun, tetapi di dalam bahasa Babil ialah mim. Sudah barang maklum bahawa kedua makhraj huruf bahasa itu melalui hidung. Alamat jamak di dalam bahasa Arab ialah huruf ya dan huruf nun. Bahasa Babil huruf waw dan huruf nun. Sedang di dalam bahasa Syriani huruf ya dan huruf mim. Nama-nama raja yang memerintah dari kerajaan Hammurabi itu pun tersusun menurut undang-undang susunan Arab pula. Misalnya Samu Abi, bahasa Arabnya Abi Sam, atau Syamsu Iluna. Artinya Syamsu Ilhuna, artinya matahari Tuhan kami. Dan banyak lagi terdapat perkataan-perkataan lain di dalam batu bersurat itu yang memperkuat kedudukan persangkaan ini. Berhala-berhala yang disembah oleh orang Babil itu banyak pula perserupaan namanya dengan nama-nama berhala persembahan orang Arab purbakala. Umpamanya Lil, Syams, Astaroth, Sain Samdan, Nasir dan lain-lain. Kalau benar pengakuan dan persangkaan itu, tentu sudahlah dapat dibuktikan bahwasanya bangsa Arab 25 kurun sebelum Nabi Isa alaihissalam, iaitu 2500 tahun, telah mencapai kemajuan yang tinggi sekali, serupa bangsa Mesir juga, iaitu setelah melihat bagaimana kerajaan Hammurabi itu sanggup mengatur pemerintahannya, undang-undangnya, nikah kawinnya, perniagaan, hak warisan dan lain-lain. Sungguh pun begitu, masih ada juga golongan yang belum mahu menerima keterangan itu, sebab kalau dengan semata-mata begitu saja, kata mereka, belumlah dapat dikatakan cukup. Amalek di Mesir. Ahli-ahli tarikh bangsa Arab menyebutkan bahwasanya orang Arab Amalek itu sudah pernah menaklukkan negeri dan berkuasa di situ, sehingga ada yang sampai jadi Firaun. Hal yang disebutkan ahli tarikh bangsa Arab itu cuma pendek saja, tidak diterangkannya di masa apa dan bagaimana cara penaklukan itu, sehingga ahli-ahli tarikh menjadi ragu, yang menjadikan ada kehendak menyelidiki sampai di mana kebenaran riwayat itu. Josephus ahli tarikh Yahudi itu telah menukilkan daripada mantan ahli tarikh Iskandariah demikian bunyinya, telah pernah terjadi di zaman Timau seorang raja kami. Tuhan telah murka kepada kami, maka dibukakan Tuhan kepada suatu kaum yang tidak tentu asal usulnya, datang dari sebelah timur, diperanginya kami dengan gagah berani, dikalahkannya kami dan negeri kami, dihinakannya raja-raja kami dan dibakarinya kampung halaman kami, diruntuhkannya rumah-rumah berhala kami, dihinakannya manusia, dibunuhnya laki-laki dan dirampasnya perempuan dan anak-anak. Kemudian itu mereka angkat raja yang mereka namai Salatis, tempat kedudukannya ialah di Memphis. Dan dijatuhkannya perintah membayar cukai kepada seluruh negeri Mesir, bahagian atas dan bahagian bawah. Lalu mereka dirikan benteng-benteng untuk mempertahankan tanah Mesir daripada serangan orang Asyur. Mereka dirikan negeri Auras, maksudnya untuk mempertahankan negeri juga dan mereka perteguh benteng-benteng dan dinding kota. Nama bangsa itu ialah Hyksos, artinya Raja Pengembala.
Menurut penyelidik Braj, perkataan Hyksos itu diambil daripada asalnya, iaitu bahasa hieroglifik ialah dari perkataan Hy dan sos pertama, seorang raja. Yang kedua ialah Hyksos dengan artian Badui, sebab Hyksos itu artinya Badui yang pindah dari Sahara sebelah timur, iaitu tanah Arab. Tetapi di dalam bekas-bekas peninggalan negeri Mesir, tidaklah terdapat nama dari satu kerajaan yang pernah memerintah Mesir bernama Hyksos. Di dalam peninggalan barang kuno itu terdapat pula bahawasanya satu kaum yang datang dari negeri lain telah pernah menguasai tanah Mesir bahagian bawah. Kemudian kaum itu diusir oleh raja negeri Thebe. Di dalam bahasa umum nama bangsa itu ialah Main atau Menti, datang dari negeri yang bernama Asha. Boleh jadi artinya Ashur. Ringkasannya, perkataan ahli tarikh G. Kontenau bahawasanya bangsa Hyksos itu ialah campuran bangsa-bangsa Asia Tengah yang suka sekali meninggalkan negeri mereka dan berpindah ke daerah yang lain untuk mencari rezeki. Pernah mereka taklukkan tanah Suriah dan Palestin, sehingga akhirnya mereka masuk ke negeri Mesir. Mereka kuasai Delta, satu tempat yang paling subur. Bangsa Mesir mengenal kerajaan ini dengan nama Kerajaan Pengembala, iaitu Hyksos. Tanah Mesir sebelah selatan tetap di dalam tangan raja-raja, yakni Firaun, anak negeri, sampai tahun 1580 sebelum Nabi Isa alaihi salam. Waktu itulah terjadi peperangan hebat, sehingga tanah Mesir dikuasai oleh bangsa Sam atau Semites. Keterangan ini dikuatkan oleh ahli riwayat Manethan. Dari kumpulan penyelidikan ini ternyata bahawasanya Hyksos itu ialah bangsa Sam, datang ke Mesir dari Asia Tengah. Ahli penyelidik zaman sekarang belum dapat menunjukkan bukti bahawa mereka itu bangsa Arab, kerana tidak terdapat bukti-bukti yang cukup menurut dasar ilmu pengetahuan baru. Jadi keterangan Josephus dan pengarang-pengarang tarikh Arab tentang Arab Amalek telah pernah memerintah Mesir itu masih terbengkalai, belum dapat diakui kebenarannya. Arab Selatan, Daulah Muainiyah. Ahli-ahli penyelidikan di sebelah selatan telah membuktikan bahawasanya setinggi-tinggi dan sejauh-jauh riwayat yang telah dilalui oleh bangsa Arab purbakala itu, tidaklah melampaui daripada kurun yang ke-8 sebelum Isa alaihi salam dilahirkan. Bekas-bekas batu bersurat bina-binaan lama itu terbahagi kepada dua zaman kerajaan Muainiyah dan Sabayah. Setelah diperbandingkan, ternyata pula bahawa kerajaan Muainiyah itu terlebih tua daripada Sabayah. Ahli riwayat yang berkata bahawa Muainiyah lebih tua ialah Muller, Glazer, dan Winkler, dan ada juga yang lain. Mereka mengatakan bahawa perantaraan kedua kerajaan itu tidak kurang daripada 500 tahun. Yang menguatkan pendirian ini di zaman sekarang termasuk juga Martin Hartmann dan Edward Meyer. Hartmann mengakui memang dahulu Muainiyah daripada Sabayah, tetapi kalau hanya melihat kepada bekas yang ada sekarang ini, masa keduanya bersamaan, sesudah itu baru datang Himyar. Segala kerajaan-kerajaan itu telah pernah mencapai kemajuan, sebab bahan-bahan untuk mencapai kemajuan boleh dikatakan cukup di dalam negeri mereka, ada kalanya lantaran subur tanah, atau lantaran terletak di tengah-tengah dari negeri-negeri yang tengah memperhubungkan perniagaan. Strabo seketika menerangkan keadaan negeri Yaman berkata, di tanah Arab sebelah selatan terdapat 4 keturunan, iaitu Muainiyah, tempatnya dan ibu kotanya di Kama, setelah itu Sabayah, ibu kotanya Marab, setelah itu Katabiah, ibu kotanya Tamna. Setelah itu Hadramaut, ibu kotanya Syabwah. Di bahagian lain beliau menerangkan bahawa kaum Muainiyah itu membawa perniagaannya ke negeri Barakta, ibu kota Anbat. Baltius menerangkan bahawa Muainiyah itu tinggal di negeri yang subur, banyak rimba belukarnya. Ahli tarikh yang lain sebagai Theonosius dan Ptolemaios ada juga menyebutkan tentang kerajaan Muainiyah itu. Halefi di abad ke-19, yang telah pernah berziarah ke tanah Arab iaitu ke negeri Juf sebelah utara, telah mendapat beberapa suratan lama, banyaknya 303 kepingan.
Di sana telah dapat dibuktikan bahawa di tempat batu-batu itu terdapat, di sanalah dahulu kala pusat kerajaan Muainiyah itu. Nama-nama rajanya pun telah dapat dicari orang di dalam batu-batu bersurat itu. Yang telah dikenal dan dapat dicatat ialah 26 orang. Tiap-tiap raja itu mempunyai pula gelar kebesaran sendiri-sendiri sebagai yang gagah, yang perkasa, Johan Pahlawan dan lain sebagainya. Menurut penyelidikan mula, keturunan raja-raja di sana daripada ayah kepada anak, kadang-kadang sama-sama memerintah. Gelaran raja ialah Mizyat, sebagai gelar raja-raja Sabak ialah Mikra. Henry Mas berpendapat boleh jadi seluruh tanah Arab sebelah selatan itu di bawah kerajaan Muainiyah dahulu. Oleh kerana terlalu banyak bekas-bekas di mana-mana yang menunjukkan bahawa memang ada satu kerajaan Arab purbakala yang bernama Muainiyah, dan banyak pula yang datang menyelidiknya, maka tidaklah didapat riwayat yang lain yang sanggup menolong menyusun pangkal dan hujungnya, mulai naik dan mulai jatuhnya. Cuma di dalam bekas-bekas yang terdapat oleh Glaza, secara ringkas saja dinyatakan bahawasanya kerajaan Muainiyah itu digantikan oleh Sabayah serta dikalahkannya. Akhir-akhir kerajaan Muainiyah itu masih tersebut di dalam kurun kedua sebelum Masehi, dan ketika itu kerajaan Sabayah telah ada. Bahasa Muainiyah itu hampir sama dengan bahasa Sabayah, hurufnya boleh dikatakan satu saja, cuma berbeza tentang damir untuk menunjukkan seorang laki-laki yang gaib. Di dalam bahasa Muainiyah disebut huruf Sin, padahal di dalam bahasa Sabak, Babil dan Habsyi, pendeknya bangsa Sam seluruhnya, ialah huruf Ha, yang sampai sekarang terpakai juga di dalam bahasa Arab. Bekas-bekas peninggalan lama itu menunjukkan pula bahawa kerajaan Muainiyah itu bukanlah kerajaan penakluk, kerajaan yang suka berperang, tetapi suka berniaga dengan negeri-negeri yang lain sehingga banyak perhubungannya di dalam hal perniagaan dengan negeri-negeri yang maju pada masa itu. Kerajaan Sabak, Arab Sabak telah mendirikan satu kerajaan besar di Yaman di dalam kurun ke-8 sebelum Nabi Isa. Tersebut riwayatnya di dalam bekas-bekas suratan lama bangsa Asyur. Dan dari sebab melihat bekas-bekas itulah timbul perhatian orang hendak mencocokkan apa-apa yang tersebut di dalam Al-Quran tentangan Ratu Balkis dengan ilmu pengetahuan secara sekarang. Tetapi sayang, belumlah dapat diketahui dengan pasti, di dalam kurun keberapakah permulaan riwayat kerajaan Sabak itu, sebab masih banyak lagi batu bersurat, atau runtuhan lama yang belum dapat dikeluarkan dari dalam bumi. Kelak kalau pekerjaan ini berhasil juga, tentu banyak lagi rahsia zaman purbakala yang akan dapat dikeluarkan dari tanah Arab itu. Cuma penyelidik Glazar yang dapat membuktikan akhir kerajaan itu, iaitu pada kurun ke-15 sebelum Nabi Isa alaihissalam, iaitu menilik kepada dongeng-dongeng kuno yang terdapat dari batu-batu bersurat. Di dalam penyelidikan itu tersebut bahawasanya seorang Raja Sabak, bernama Iti Amara membayar upeti kepada Raja Romawi yang bernama Sargon II, yang berkuasa di antara tahun 705 dengan tahun 721 sebelum Masehi. Di situ tersebut juga bahawa raja-raja Sabak yang memerintah ialah 27 orang, 15 bergelar Mukrib dan 12 bergelar Malik atau Raja. Tiap-tiapnya mempunyai gelar kebesaran sendiri-sendiri yang berbeza pula dari gelar kebesaran Muainiyah dahulu. Dari penyelidikan itu ternyata bahawasanya asal mulanya kerajaan itu hanya kecil saja, seumpama satu amir atau kepala agama, tetapi kemudian menjadi satu kerajaan besar yang luas kuasanya. Dan lagi tidak terdapat bahawa kerajaan itu kerajaan peperangan, hanya lebih banyak terdapat bahawa kerajaan itu kerajaan perniagaan. Di dalam suratan-suratan lama itu tersebut tentang kerajaan Asyur dan Mesir biasanya ditaklukkan, dikalahkan, diserang, diperintah menghantar upeti, dirampas hartanya, tetapi di dalam bekas-bekas kerajaan Sabak itu hanya tersebut didirikan, ditegakkan, diperbuat, dan lain-lain. Di dalam bekas-bekas lama itu telah terdapat pula bahawa Sabak itu melalui 4 zaman. Di zaman pertama raja-rajanya bergelar,
Mukrib Sabak. Di zaman kedua bergelar Malik Sabak. Di bahagian zaman ketiga bergelar Malik Sabak dan Raidan. Lalu di zaman yang keempat bergelar raja-rajanya Malik Sabak, Raidan, Hadramaut dan lain-lain. Kerajaan Himyar. Sesudah kerajaan Sabak itu lemah, maka dia digantikan oleh kerajaan Himyar, iaitu keturunan kedua dari Sabak. Jadi boleh disebut Himyar itu Sabak kedua dan Sabak pertama itu bernama Sabak asli. Pertukaran pemerintahan ini terjadi di dalam kurun kedua sebelum Nabi Isa. Kerajaan baru ini telah memudahkan perhubungan dari barat ke timur. Angkatan perniagaan di lautan bertambah maju, sehingga armada bangsa Romawi dapat lalu lintas di muka Laut Merah, meskipun dengan melalui Tanjung Pengharapan saja. Jalan ke India mulai terbuka. Laut Merah menjadi tempat singgah kapal-kapal besar memunggah muatan dan membongkarnya. Lantaran itu maka di zaman tersebut kerajaan Himyar termasuk satu kerajaan besar yang masyhur. Pelabuhan-pelabuhan di Laut Merah, di Lautan Hindi dan terus di pinggir Lautan Hadramaut menjadi ramai dan makmur. Agama Nasrani mulai dibawa ke dalam negeri Himyar itu ialah di zaman Kaisar Romawi yang bernama Konstantin II, yang memerintah di antara tahun 337 dengan tahun 361 dengan perantaraan seorang guru agama yang bernama Theophilus, sehingga didirikannya satu gereja di negeri Yaman. Di zaman pemerintahan Raja Anstes, tahun 491 hingga 518, mulailah masuk dengan dalamnya pengaruh Kristian ke dalam negeri itu sehingga seluruh Himyar jatuh ke dalam kuasa agama itu. Di zaman Nabi Muhammad SAW, bekas-bekas pengaruh itu masih terdapat di negeri Najran. Orang Habsyi pernah memasukkan pengaruhnya pula ke dalam negeri itu. Wakil Raja Yaman yang bernama Aksum memerintah sezaman dengan Konstantin. Perhubungan kerajaan Romawi dengan Himyar sangat rapat, ialah disebabkan kemakmuran perniagaan Romawi menuju India itu. Tentu saja negeri itu mesti dirapati. Tentu saja kedudukan tidak akan jauh berbeza dengan kedudukannya sekarang ini, kerana dia boleh dikatakan jalan ke India pula bagi Inggeris. Sebab itu besarlah pengaruh Romawi di sana. Apalagi sangat ditakuti oleh Romawi kalau kerajaan Ghassan di sebelah selatan berpengaruh kelak sampai ke daerah Himyar itu. Tetapi di dalam tahun 521 terjadi juga apa yang ditakuti oleh kerajaan Romawi itu. Di negeri Himyar terbit pemberontakan di bawah pimpinan rajanya yang bernama Zi-Nuwas. Raja Zi-Nuwas itu rupanya tidak suka memeluk agama Nasrani, tetapi dipilihnya agama Yahudi. Dia menjadi propagandisnya yang keras, sehingga terbitlah pertentangan hebat dengan bangsa Habsyi dan bangsa Arab yang telah memeluk agama Nasrani. Lantaran Habsyi lebih dekat dari sana, maka Kaisar Romawi meminta kepada sahabatnya Negus Habsyi supaya mengatur tentera memadamkan pemberontakan kaum Yahudi itu, tegasnya kaum Arab Himyar itu. Maka dikirimkanlah bala tentera ke sana di bawah pimpinan Abraha, seorang kepala perang Habsyi yang gagah. Di dalam satu peperangan yang hebat Zi-Nuwas dapat dikalahkan. Sejak waktu itu Habsyilah yang menguasai negeri Yaman. Kepala perang Habsyi yang mula-mula ialah Irbad, sesudah itu Abraha. Abraha inilah yang mendirikan satu gereja indah di Shena'al, dengan maksud hendak menandingi Kaabah di Makkah. Sampai dia datang ke Makkah hendak meruntuhkan Kaabah itu, tetapi maksudnya tak berhasil, kerana cerdik cendekianya Abdul Muttalib yang menjadi kepala orang Quraisy ketika itu. Kisah itu telah termaktub di dalam Al-Quran. Rupanya kekuasaan Habsyi atas tanah Arab ini akhirnya tidaklah menyenangkan hati keturunan Himyar yang lain, sehingga timbullah kepala perang bangsa Himyar sendiri Saif bin Zi Yazan namanya. Dia meminta bantuan bangsa Parsi untuk mengusir orang Habsyi itu. Kehendaknya dikabulkan, dia dibantu berperang oleh Kisra, dengan menyuruh seorang kepala perangnya yang gagah menawani Saif itu. Akhirnya Habsyi terusir pula, setelah beberapa orang raja-rajanya memerintah di sana. Saif diakui sebagai Raja Himyar kembali,
tetapi Parsi menanamkan pengaruhnya di sana. Suatu bekas yang tinggal lama dari kerajaan Sabak yang dahulu ialah Sad Maghrib, artinya air hujan yang turun dari gunung dicuba menghambatnya dengan dinding tembok tinggi dan dibuka saja sekadar untuk penyiram tanah yang cukup untuk setahun. Di zaman Himyar dan di zaman Habsyi dalam tahun 450 dicuba memperbaiki kembali tetapi tidak berhasil. Permintaan perbantuan Saif kepada Yaman itu terjadi ialah dalam tahun 570. Raja Habsyi yang penghabisan sesudah Abraha ialah Masruk, mati terbunuh di dalam perang. Setelah Saif berhasil maksudnya, maka datanglah orang-orang besar Arab menziarahinya mengucapkan selamat atas kemenangannya. Di antaranya ialah nenek Nabi Muhammad SAW, Abdul Muttalib. Sejak waktu itu wakil-wakil Parsi berganti-ganti memerintah di negeri Yaman itu sebagai Gubernur dan Kisra Parsi. Dalam tahun 571 Miladiah, Nabi Muhammad SAW lahir ke dunia. Setelah Rasulullah SAW menjadi rasul dan duduk di Madinah, disampaikannya seruannya ke negeri Yaman itu. Ketika itu kekuasaan Himyar susut. Yang sebenarnya berkuasa ialah wakil-wakil Raja Parsi yang ada di sana. Setelah agama Islam dibawa ke sana oleh utusan Rasulullah SAW, iaitu Muaz bin Jabal dan Abu Musa al-Asy'ari, maka berduyun-duyunlah penduduk Yaman itu memeluk Islam, sehingga raja-raja wakil Parsi itu pun masuk ke dalam Islam. Arab Utara, Kerajaan Hirah. Negeri Hira itu, kalau dilihat bekasnya pada zaman ini, ialah 3 mil jauhnya dari negeri Kufah di satu tempat yang sekarang bernama Najaf, di pinggir sungai Furat yang masyhur, sebelah ke barat. Sekarang terletak di sebelah tenggara daripada pusara Sayyidina Ali bin Abu Talib. Negeri Hira itu termasyhur lantaran bagus hawa udaranya, kerana dekat dari daratan. Lantaran Hira itu terletak di tepi negeri Iraq sebelah barat dan kesananya tidak ada negeri lagi. Itulah sebabnya maka orang Badui suka sekali meramaikan negeri itu. Mula-mula mereka datang ke sana menjual hasil ternaknya, lama-lama timbullah keinginan hendak meramaikannya. Apalagi kerana pada masa itu, di sanalah mereka merasa lebih aman daripada gangguan hukum kerajaan yang telah teratur. Oleh sebab itu ada penduduk Hira itu penduduk campuran, tetapi yang terbanyak ialah bangsa Arab asli. Kerajaan atau Imarat Hira itu didirikan pada tahun 240 Masihiyah. Yang mendirikan itu ialah Amr bin Adi. Kerajaan Parsi tidak keberatan melihat kerajaan itu berdiri, malahan disuruhnya benar mendirikan, kerana dengan berdirinya satu kerajaan yang teratur di batas tanah Arab itu, sukarlah bagi bangsa Arab akan menyerang ke negeri Parsi. Jadi adalah negeri dan kerajaan Hira itu dipandang oleh kerajaan Parsi sebagai kerajaan batas. Menurut peraturan yang dilazimkan pada masa itu, adalah perhubungan di antara Hira dengan Parsi itu, sebagai perhubungan suatu kerajaan yang diberi perlindungan dengan pelindungnya. Tiap-tiap amir yang akan naik menjadi raja, hendaklah menyatakan sumpah setia kepada Kisra Parsi, dan hendaklah menjaga kalau-kalau ada musuh yang bermaksud hendak menyerang ke negeri Parsi. Untuk pembalas itu, maka kerajaan Hira dibebaskan daripada pembayaran cukai dan upeti. Dan lagi peraturan kerajaan Parsi pada masa itu ialah pemerintahan otonom, iaitu Gubernur dan Raja-Raja memerintah sendiri-sendiri di dalam daerahnya, dan kuasa Raja Besar hanya sebagai pelindung saja, bukan sebagai peraturan negeri Romawi yang berdasar pemerintahan pusat. Tidak ada satu peraturan yang boleh dijalankan kalau tidak mendapat kebenaran dari puncak kerajaan di Romawi atau Istanbul. Kerajaan-kerajaan yang lebih tua di tanah Arab, sebagai Laham, Ghassan dan Raja-Raja Kindah mencuba berebut pengaruh ke sebelah selatan itu. Kebanyakan di antara mereka ialah Arab keturunan Adnan. Syekh-syekh atau amir-amir itu memerintah dengan tidak mempunyai kerajaan teratur, atau serdadu berbilang, tidak berbenteng, tidak berpagar. Mereka pada masa itu tidak kenal benteng berbina,
tetapi benteng mereka hanya diri sendiri. Lantaran syaja'ah, keberanian yang ada dalam jiwa dan semangat. Oleh kerana kerajaan Romawi mulai lemah, dan kerajaan Parsi memberi pula kebebasan bergerak sendiri, sangatlah maju kerajaan Hira itu. Mereka menjadi kerajaan yang mengangkut perniagaan ke seluruh tanah Arab. Diambilnya perniagaan dari Parsi, dijualnya ke tanah Arab dan mana yang laku di negeri Parsi, diangkutnya pula ke sana dari tanah Arab, sehingga hiduplah jalan ekonomi di antara Arab dan Parsi semasa kebesaran Hira. Menurut keterangan ahli riwayat sedeliau, asal-usul raja-raja Hira itu ialah pada keturunan Kuda'ah, iaitu keturunan Adnan, dari kabilah Tano, asalnya dari Bahrain dan Tihamah. Mereka dapat menguatkan kuasanya di Hira, dan dalam tahun 192 Masehi mereka menyerang sampai ke Iraq. Setelah itu mereka taklukkan pula negeri Al-Anbar. Yang menjadi kepala kerajaannya pada tahun 228 ialah Juzaimah Al-Abrezi. Al-Abrezi itu masih mengakui bahawa kerajaannya ialah berhubung dengan Parsi. Kisra yang memberinya perlindungan dan kebesaran ialah Ardashir bin Sasan. Setelah Al-Abrezi mangkat, dia digantikan oleh Amr bin Adi, yang mula-mula membentuk dan merasmikan berdirinya kerajaan Hira itu. Dari keturunan Bani Laham, kerajaan yang didirikan itu masih tetap berkuasa sampai tahun 605 Masehi. Di antara bangsa Parsi dengan Yunani terjadi perebutan pengaruh yang sangat hebat di sekeliling Sungai Furat itu. Ketika itulah kerajaan Hira yang kecil itu dapat memperbaiki pengaruhnya dan meluaskan kuasanya di sekitar Furat. Mereka perdekat perhubungan dengan Parsi, sambil meminta keuntungan dari kemenangan. Di tahun 272 sesudah Isa, dapat dikalahkannya tanah-tanah di antara Furat dengan Dijlah itu, bahkan sampai mereka meluaskan kuasa ke Antakya. Tetapi setelah kerajaannya itu menjadi luas, mereka bingung pula, lantaran susah mengemudikan negeri-negeri yang ditaklukkan itu. Sangat lama pertentangan di antara bangsa Parsi dengan Romawi ketika itu. Kalau sekiranya sesekali kerajaan Romawi beroleh kemenangan, maka kepayahan jugalah negeri Hira itu, kerana kerajaan Romawi melepaskan dendamnya. Beberapa kali, sejak tahun 289, 353 sampai kepada tahun 363 negeri Romawi menyerang ke tanah Arab Selatan itu. Ketika itulah negeri Al-Anbar dirampas oleh tentera Romawi, sehingga dapat dikalahkannya Munzir pertama pada tahun 421. Tetapi di dalam tahun 498 berperang pula Parsi dengan Romawi, ketika itu Kaisar Anstes kalah, sehingga boleh dikatakan seluruh Jazirah Furat dan Dijlah itu terlepas dari tangan Romawi pada tahun 502. Dalam tahun 503, Nu'man III Raja Hira bersyarikat sekali lagi dengan Parsi mengusir orang Romawi itu. Persukuan Taglib dan Bakar turut pula berperang di bawah kepala amir mereka yang bernama Al-Harits bin Amir. Raja ini memeluk dan membela agama Mazdak, agama menyembah api, kerana dia telah menghampirkan diri kepada Parsi dengan jalan memeluk dan membela agamanya, iaitu agama Mazdak itu. Maka diusirnyalah Munzir III dari kerajaan pada tahun 515. Tetapi Kisra yang datang di belakang tidak bersetuju dengan agama baru itu, maka Al-Harits diusir dari Hira dan Munzir III dikembalikan kepada kerajaannya. Maka Raja Munzir ketiga itulah yang membela kedudukan kerajaan Hira dan tanah-tanah Arab yang di bawah lindungan kerajaan Parsi, di dalam memerangi bangsa Yunani, sehingga Yunani tidak dapat membangunkan kuasanya lagi di tanah Arab. Di zaman Munzir ketiga itulah kerajaan Hira sangat maju dan makmur, sampai kepada masa pemerintahan Raja Nu'man kelima dari tahun 583 sampai tahun 605 Masihiyah. Maka Nu'man kelima itulah Raja Hira keturunan Laham yang akhir sekali. Setelah dia mangkat, maka negeri Hira itu dimaklumkan dengan rasmi sebagai suatu daerah yang diperintah dengan langsung oleh kerajaan Parsi,
sampai kepada zaman datangnya Nabi Muhammad SAW. Demikianlah riwayat ringkas yang ditulis oleh Sedeliak tentang asal-usul penduduk Arab Selatan itu. Maka ahli tarikh Henry Meset menulis demikian, adapun beberapa kabilah dari utara pindah ke sebelah selatan. Lalu mereka dirikan beberapa imaraat yang berlain-lain coraknya. Di tepi negeri Syam berdiri kerajaan Bani Ghassan yang diakui oleh kerajaan Byzantium Konstantinopel sebab digunakan untuk pelindungi watas kerajaan itu. Berdiri pula kerajaan Bani Laham di Hira yang diakui oleh kerajaan Parsi untuk penyelamat batasnya pula. Sebab itu maka Laham dan Ghassan itu tentu terbawa-bawa oleh permusuhan kedua kerajaan besar yang mempengaruhinya. Kira sebagai pusat dari kerajaan Bani Laham, di sana kuat pertahanan agama Nasrani, negeri itu menjadi pusat ilmu. Raja Laham yang mula-mula memerintah telah dapat diketahui tarikh wafatnya pada kuburnya sendiri, iaitu tahun 328 Masihiyah. Meskipun kuat perjanjian persahabatan kerajaan itu dengan Parsi, tidaklah mereka terhalang akan memeluk agama yang mereka sukai, iaitu agama Nasrani Nasturia. Amir-Amir Ghassan, kabilah Ghassan itu datang ke negeri Syam. Dahulunya negeri itu di bawah kuasa Bani Dajaim, keturunan Kuda'ah. Lalu mereka kalahkan dan mereka dirikan kekuasaan sendiri di tempat itu, di bawah perlindungan kerajaan Romawi Raya, sehingga terkenal dengan nama kerajaan Bani Ghassan. Dengan beransur-ansur mereka menjadi maju, sempat mendirikan negeri dan kota, mendirikan benteng dan pertahanan. Pusat kerajaannya di Busra, di dalam negeri Hauran. Sekarang tempat itu dimasyhurkan dengan Busra Iski Syam, atau Busra Syam saja. Negeri Syam itu jatuh ke dalam kuasa kerajaan Romawi sejak kurun yang pertama sebelum Nabi Isa alaihi salam dilahirkan. Ketika Nabi Isa menyampaikan dakwah kenabiannya, termasyhur menjadi wakil kerajaan Romawi di sana Pilatus dan kaisarnya Herodotus. Tetapi tanah Syam bahagian dusun Badui di bawah kuasa bangsa Nabti. Lantaran bangsa Badui itu tidak mengenal perdamaian dan selalu saja mengusik kedudukan bangsa Romawi, maka diperbuatlah perdamaian dengan mereka itu. Kebanyakan dari mereka ialah bekas-bekas Badui Dajaim yang menguasai Syam dahulu kala itu. Setelah lepas masa penaklukan Iskandar Zulkarnain atau Iskandar Agong, yang mengalahkan negeri Parsi sampai ke tepi sungai Gangga itu, maka negeri Irak dan Parsi itu diperintah oleh raja kecil-kecil dan berpecah belah. Di sebuah negeri kecil berdiri seorang raja, di negeri lain pula raja lain dengan tidak ada perhubungan di antara satu dengan yang lain. Lantaran perpecahan itu maka mudahlah bangsa yang telah menjadi musuh lama Parsi itu, iaitu bangsa Romawi, mengalahkan negeri itu satu persatu. Tetapi kemudian beruntung bagi bangsa Parsi kerana timbul kerajaannya yang kuat, iaitu kerajaan Sasan pada permulaan kurun ketiga Masihiyah. Dengan kuat kuasanya, negeri yang berpecah belah itu telah dapat dipersatukannya. Raja-raja yang berkuasa sendiri-sendiri itu tidaklah lepas daripada penjagaan Kisra yang tertinggi. Lantaran melihat bangsa Parsi telah kuat, maka bangsa Romawi pun menjadi gentarlah. Dia takut bangsa yang telah bangun kembali itu akan menuntut bela. Satu akal saja lagi yang tinggal, iaitu bangsa Romawi merasa perlu mendekatkan diri kepada bangsa Arab. Maksud mendekati bangsa Arab bukan saja kerana menjaga jangan menghadapi perkara sulit, lantaran satu barisan di dalam menghadapi bangsa Parsi. Pada masa itu, sebagai di atas diterangkan tadi, bangsa Arab Ghassan sedang mendesak ke utara. Bulaka telah dapat dirampasnya dari tangan kaum Dajaim. Bangsa Romawi mengerti bahawa kerajaan Ghassan ini akan besar dan akan berpengaruh di dalam kalangan bangsa Arab, iaitu menilik kepada letak tanahnya dan subur negerinya. Kerajaan inilah yang didekati oleh Romawi, dimudahkan perhubungan dengan mereka, dan mulai pula dimasukkan agama Nasrani dengan beransur-ansur, sehingga akhirnya agama Nasranilah yang menjadi agama mereka yang rasmi.
Memang kerajaan Bani Ghassan itu menjadi luas dan berkuasa, maju dan masyhur. Di zaman pemerintahan Al-Harits bin Jabalah dan anak-anaknya, seluruh Syam sampai ke Bukit Hauran di bawah kuasanya, sampai juga ke Tadmor, lalu ke seluruh Arab Suriah, Palestin, Libanon, Baduinya dan kotanya. Banyak kerajaan ini meninggalkan bekas, banyak mendirikan gedung-gedung dan istana, kampung dan kota, negeri dan pasar penjualan, bahkan pada sungai-sungai yang luas, mereka telah sanggup mengadakan jambatan yang teratur. Setengah daripada bekas-bekas istana indah yang didirikan oleh kerajaan Bani Ghassan yang bekasnya masih didapati orang ialah Sarhul Gadi, Istana Putih, Benteng Hijau, dan banyak lagi bekas-bekas yang lain yang sekarang masih boleh didapati. Doso seorang ahli penyelidik bekas-bekas kuno telah pernah menyelidik ke atas Bukit Hauran. Di sana banyak didapatinya bekas-bekas kemajuan yang telah ditinggalkan oleh Bani Ghassan itu. Sebuah benteng dinding kota yang tebal dan teguh telah didirikannya untuk menghambat serangan dari bangsa Badui. Menurut keterangan dari Henry Mes adalah raja kerajaan yang dahulu sekali terkenal namanya di dalam riwayat, Al-Harits bin Jabalah. Raja itu diakui kekuasaannya di dalam tanahnya oleh Kaisar Romawi Justinianus dalam tahun 529 Masehi. Lantaran dia berkuasa dan dia seorang alim yang dalam pengetahuannya tentang agama Kristian, maka Kaisar memberinya gelar Philakui Patrais, artinya raja dan pendeta. Itulah gelar yang setinggi-tingginya semasa itu di bawah Kaisar. Di akhir kurun yang ke-6, mulailah kerajaan itu mundur. Perselisihan yang terjadi di antara Bani Ghassan yang di bawah pengaruh Romawi dengan Bani Laham yang di bawah pengaruh Parsi telah mendalam. Pergantungan Romawi kepada Ghassan tidaklah sebagai dahulu lagi. Demi tatkala negeri Syam telah dikuasai dan dimasuki kaum muslimin di zaman pemerintahan Sayyidina Umar, maka kerajaan Ghassan itu sudah tinggal namanya saja. Anak rajanya yang paling akhir namanya Jabalah bin Aiham, memeluk Islam di zaman Sayyidina Umar. Dia naik haji ke Makkah, tetapi lantaran satu perselisihan dengan seorang kuli, yang lantaran itu dia mesti menerima hukuman dari khalifah, dia keberatan. Dia ingat kelebihan dirinya saja, tidak patut menerima hukuman sebagai kuli. Lantaran itu dia lari malam harinya dari negeri Makkah, melindungkan dirinya ke Konstantinopel, dan masuk Kristian kembali. Di sanalah dia mangkat, dengan mangkatnya punahlah kekuasaan Bani Ghassan, negeri itu pun jatuhlah dengan serta-merta ke tangan Islam. Najd dan Hijaz. Di dalam kurun ke-7 Masihiyah, pertentangan kerajaan Romawi Byzantium dengan kerajaan Parsi Sasaan itu telah sampai ke puncaknya, yang berhubung dengan tanah Arab. Soal tanah Arab menjadi soal yang selalu hangat. Tiap-tiap kerajaan mencari tanah daerahnya sendiri, tak ubahnya dengan perebutan pengaruh kerajaan Inggeris dengan kerajaan Perancis pada masa ini, di tanah Arab itu juga. Sebab itu, maka tanah yang hanya terpelihara kemerdekaannya dan menjadi pusat persatuan atau pencari keamanan dari pengaruh asing hanyalah dua bahagian saja, iaitu Najd dengan Hijaz. Kedua tumpuk tanah ini masih merdeka, sebab di sana belum dimasuki oleh pengaruh asing. Tetapi di sana pun belum pernah berdiri satu kerajaan yang bersifat monarki, yakni beraja-raja, sebagai di Ghassan dan Laham itu. Di sana adalah sebagai negeri persatuan. Tiap-tiap kabilah diperintah oleh syekhnya sendiri-sendiri dan mengurus keperluannya sendiri-sendiri. Tetapi bila mana datang satu muskil dari luar, maka berkumpullah kepala-kepala kabilah itu memilih siapa di antara mereka yang sanggup menguruskan hal itu kepada orang luar itu. Segala urusan dapat disempurnakan dengan beres lantaran peraturan yang demikian. Bukan mereka bersatu, mereka sesamanya pun berlain-lain kepentingan, dan kadang-kadang ada juga perselisihan yang membawa pertumpahan darah sesamanya. Tetapi terhadap keluar, mereka bersatu. Ada pula satu puak yang akhirnya dapat juga mendirikan kekuasaan sendiri, iaitu kaum Kindah.
Mereka dapat menegakkan kekuasaan di sebelah Najd di akhir kurun kelima. Mula-mula dia berebut pengaruh dengan Bani Laham yang membawa banyak kemenangan kepada Kindah. Bani Kindah itu pun termasuk kaum yang pindah dari utara ke selatan. Meskipun pertentangannya dengan Bani Laham mula-mula membawa kemenangan baginya, tetapi akhirnya Bani Ghassan dan Bani Laham bersatu menghadapinya. Pada tahun 529 kerajaan Kindah itu kalah sekalah-kalahnya sampai mencuba meminta bantuan kembali kepada kerajaan Romawi, tetapi kedatangan utusannya ke Romawi, iaitu anak rajanya yang bernama Imru-ul-Qis, ahli syair yang terkenal itu, tidaklah berhasil. Negeri Makkah sendiri dikepalai oleh Jurhum keturunan Kahdan, iaitu Jurhum yang kedua. Tetapi setelah Nabi Ibrahim alaihissalam datang ke Makkah, maka kawinlah anaknya yang bernama Ismail dengan anak perempuan orang Jurhum itu. Anak-anak keturunan Ismail itu dihormati dan dibesarkan oleh penduduk di sana, sebab Ibrahim dan Ismail lah yang telah berjasa menegakkan Kaabah yang sejak waktu itu telah menjadi pusat persatuan ibadat dari seluruh bangsa Arab, tetapi mereka tidaklah memegang hukum. Kemudian itu berpindahlah kaum Az dari Marab setelah runtuh bendungan air buatan Sabah itu. Di antara mereka ada yang pindah ke Makkah, iaitu Haritsah bin Ammar yang bergelar Husa'ah. Diperanginya kaum Jurhum dan diambilnya kekuasaan di dalam Makkah. Lantaran kekuasaan baru itu, keturunan-keturunan Ibrahim itu tidaklah memegang kedudukan yang teristimewa lagi. Sungguh pun mereka tidak beroleh kedudukan sebagai dahulu lagi lantaran kekuasaan kaum Az dari Yaman itu, namun anak cucu Ibrahim telah berkembang. Keturunannya yang bernama Adnan sangat berkembangnya, tersebar di seluruh Hijaz dan Najd dan sampai ke tepi-tepi tanah Iraq dan Bahrain. Adapun yang tinggal di negeri Makkah ialah keturunan Adnan daripada Fihr bin Malik. Fihr bin Malik itulah yang bernama Quraisy, kepadanya lah dibangsakan keturunan Quraisy yang masyhur itu. Di zaman Fihr alias Quraisy masih hidup, meskipun orang tahu bahawa dia keturunan Adnan, tegasnya keturunan Ibrahim, tidaklah dia mempunyai kuasa apa-apa lagi, dan tidak ada pula keluarganya yang berani mengambil haknya, sehingga Masjidil Haram itu di bawah urusan kaum Az saja. Barulah di zaman Qusay bin Kilab, iaitu bapa yang kelima dari Nabi Muhammad SAW, bangkit persatuan Quraisy kembali.